Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi bertemu lagi dalam video kali ini. Kali ini lagu pilihan saya, saya nak buat tutorial berkenaan dengan lagu. Sebuah lagu lama yang agak popular dulu dalam DK Barat. Lagu ni diberi nama lagu Budu. Lagu Budu, orang Kelantan ya. Jadi, lagu Budu, dia punya lagu ni saya sendiri pun lama lah tak main. Tadi tiba-tiba teringat tu rasa nak buat tutorial tu. Jadi lama saya tak main. Okey, kita cuba. Okey, lagu ni macam biasa kita pastikan dulu lagu ni dalam major scale ataupun minor scale sebelum kita mencari melodi dia. Jadi bila kita check dia punya lagu ni key dia dalam minor scale. Minor scale bermakna okey, jadi kita pilih antara C minor dengan F minor mana apa ni fingering yang lebih sesuai untuk melodi yang macam ni. Okey, bergantunglah. Kalau setengah lagu tu dia sesuai pada minor bawah. Okey, setengah lagu minor yang atas ni. Okey, dua-dua boleh, tak ada masalah. Jadi lagu ni dalam minor scale, so saya pilih F minor scale untuk lagu Budu. Okey. Melodi dia simple, senang, chorus dia pun cuma chorus dia tu agak mencabar sikit. Okey, kita tengok ya. Okey, first melodi dia senang. Kita try. Bermula dari not G. Sorry. G sharp. Okey, not G sharp, okey? Oh, G sharp. Lagu dia macam tu je. Sangat simple. Okey, sekali lagi. Okey, biasa kita ulang dua kali untuk lagu. Okey, lepas tu terus ke chorus. Okey, terus buka tiga eh. Okey, di sini kita kena pitching tu kena bergantung sepenuhnya kepada telinga sebab kalau kita tak guna telinga betul-betul dengar pitching tu yang kita push tu tepat ke tak bimbang akan jadi sumbang note tu. Jadi rosak lagu tu. Okey, jadi chorus dia start note F. Key dia. Pun boleh. Dua-dua pilihan ni boleh. Bergantung kepada individu yang rasa mana lagi senang, olah je melodi tu, tak ada hal. Chorus dia pun dua kali, lagu dua kali, chorus pun dua kali. Cuma chorus tu agak panjang sikit lah. Okay, tu sekali baru. Okay, kali kedua. Lagu. Chorus. Chorus.
lupa je lagu dia. Okey, lagu Budu. Jadi sekali lagi saya tunjukkan dia punya fingering untuk lagu bermula dari sini. Chorus. Tutup tiga terus. Okey. Lepas kita melodi yang akhir baris pertama. Okey, habis yang tu segera tutup. Cepat-cepat dia tutup eh. Dia punya ada sedap-sedap sikit melodi situ kan. Saya rasa tak ada masalah sangat lagu ni. Maknanya memang melodi lagu pun simple. Chorus tu agak macam bas sikit tapi senang lagi, masih senang. Jadi pada yang belum try lagu ni boleh try. Saya pun lama tak memang lama sangat dah. Mana hampir terlupa. Tadi tu tiba-tiba ingat ada lagu yang pernah tiup dulu. Jadi ingat lagu Budu. Okey, try practice sikit. Tu buat video ni. Untuk share dengan sahabat kat luar supaya lagu ni tidaklah hilang makan. Jadi maknanya sekadar itu saja perkongsian saya untuk kali ini. Okey, jumpa lagi di video yang akan datang insya-Allah. Okey, selamat cuba. Thank you.